بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد الحمد لله أشكركم على الله سبحانه وتعالى في الليلة هذه نحن نجد الله سبحانه وتعالى لكي كان في akidati ahli sunnati wal jamaah Itu berdasarkan kitab Al-Qawlul Mufid Ala kitab Tauhid Karangan Al-Syeikh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymin Rahimahullahu ta'ala Baik, yang mana kita berhenti pada uh, Halaman yang ke-25 eh? Ya? Yang ini dalam buku kita Iaitu perbahasan kita Pada hikmah diutus, diutuskan Para Rasul Baik وَالْحِكْمَةُ مِنْ إِرْسَالِ الرسل رسول الشيخ رحمه الله. يكون يكون إقامة الحجّة. Eh, حكمة من يكون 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 من حجة الحجة الحجة قال تعالى في من الله تعالى Rasul mubashirin dan munzirin, ala yakinan l'Nas' alal Allah hujah b'ad Rasul. Rasul Rasul itu diutuskan adalah sebagai pembawa berita gembira, mubashirin wa munzirin dan pemberi pernyataan. Agar tidak ada alasan bagi manusia untuk membantah Allah setelah Rasul Rasul itu diutuskan. لألا, حجتم. حجتم <applause> لألا يكون للناس على الله حجة بعد الرسول حجة حجة بعد الرسول لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسول أنا بتج حجة أدري حجتنا أنا بتج حجة أدري حجتنا حجة بعد الرسول زك الله خير Baik. Jadi untuk menegakkan hujah. Itu yang pertama. Baik, jadi hikmah yang kedua diutuskan para rasul sebagai rahmat Allah Subhanahu wa taala bagi manusia. Berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Dan kami tidak mengutuskan engkau wahai Muhammad melainkan untuk menjadi rahmat bagi sekalian alam. Itu yang ke yang kedua. Yang ketiga, hikmah pengutusan Rasul bayanu tariq al-musil ila Allah taala karena al-insan la ya'rifu ma yajibu lillahi ala wajhi tafsili illa an tariq ar-rusul. Yang ketiga, hikmah diutusnya para rasul untuk menjelaskan jalan yang menyampaikan kepada Allah. Kerana manusia tidak dapat mengetahui apa yang diwajibkan Allah secara terperinci kecuali melalui jalan para rasul. Baik, jadi ini tiga hikmah pengutusan rasul. Eh? Kita kata hikmah pengutusan yang utama. Yang diungkapkan oleh mu'alif rahimahullah. Berdasarkan uh, apa dia kita kata ayat-ayat al-Quran dalil-dalil eh, yang di kemukakan di sini. Yang pertama ialah menegakkan hujah eh, untuk menegakkan hujah. Dan yang kedua sebagai rahmat. Dan yang ketiga untuk menjelaskan jalan secara terperinci. Kerana manusia tak boleh mengetahui tentang jalan yang terperinci untuk sampai kepada Allah tu melainkan dengan jalan rasul. Baik. Jadi kalau uh, kita katakan uh, manusia nak sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala tanpa melalui rasul maka akan Tersesat Kan? Akan tersesat. Ha, akan tersesat. Man faraqad dalil dhalla 'ani sabil. Man faraqad dalil dhalla anis siapa yang menyelisihi ataupun berpisah atau memisahkan dirinya daripada dalil yang ini daripada rasul daripada jalan rasul dhalla anis maka dia akan tersesat daripada jalan yang lurus dia akan tersesat jadi tidak dapat tidak jalan yang nak sampaikan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu satu saja jalan para rasul jalan nabi sallallahu alaihi wasallam Ha? Tak ada jalan yang kedua, ketiga, keempat tak ada. wa anna hadha sirati mustaqiman Fattabi'u uh, wa la tattabi'u subula fatafarraq bikum an sabilihi. Maksudnya jalan wa anna hadha sirati mustaqiman. Maksudnya jalanku ha? yang lurus itu Allah kata hadha inilah. Yang ini jalan ni bawa oleh Rasul. Fattabi'u uh. maka ikutlah ya wa anna hadha siratan mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili jangan ikut jalan-jalan jalan-jalan tu apa banyak jalan-jalan yang tak ikut jalan rasul tu banyak fatafarraqa bikum an sabili jalan-jalan yang tak ikut jalan rasul itu pasti akan memecah belahkan mereka daripada jalan yang lurus pasti akan memecah belahkan fatafarraqa bikum an sabili akan memecah belahkan mereka sehingga mereka menjadi kelompok-kelompok yang banyak dan itulah realiti golongan yang berpecah daripada jalan yang lurus sebab itu kita dah bincang sebelum ini bagaimana Ibn Abbas radhiyallahu anhu menjelaskan berkenaan dengan punca al-furqah perpecahan berlaku di kalangan umat adalah kerana mereka mengikuti hawa nafsu mengikuti hawa nafsu untuk memahami agama untuk memahami agama dan mereka tidak mengikuti jalan rasul mereka tak mengikuti jalan rasul masing-masing buat jalan masing-masing sebab masing-masing ada hawa nafsu masing-masing ikut hawa nafsu masing-masing dan sebab itulah disebut ahlul bidah itu ketika para ulama tafsirkan, tafsirkan ayat berkenaan dengan golongan yang diputihkan wajah yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh yakni golongan yang diputihkan di wajah-wajah mereka pada hari kiamat kelak dan golongan yang dihitamkan wajah-wajah mereka pada hari kiamat kelak yang yang diputihkan wajah-wajah mereka itu mereka itu dalam rahmat Allah. Dan kata Ibn Abbas radhiyallahu anhu mereka ialah ahlu sunnati wal jamaah. Ahlu sunnati wal jamaah. Mereka yang diputihkan wajah-wajah mereka di hari kiamat kelak. Ahli sunnah wal jamaah. Kenapa mereka dinamakan sunnah? Kerana mereka berpegang teguh dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik dalam i'tiqad, dalam akidah, Baik dalam pengamalan, baik juga dalam suluk dan adab, akhlak. Mereka tak memisah-misahkan. Mereka mengikuti. Setiap perkara di dalam agama ini, apa yang telah ditunjukkan oleh Rasul. Apa yang telah ditunjukkan oleh pewaris para Rasul. Iaitulah di kalangan ulama' Iaitu di kalangan sahabat Nabi. Tabi'in, atba'u tabi'in dan golongan yang mengikuti mereka dengan ihsan. Itulah kita kata ahlu sunnah. Wal jamaah, al jamaah, kenapa mereka dinamakan jamaah? Kerana mereka bersepakat. Mereka bersatu. Bersepakat di atas sunnah. Al jamaah, mereka bersepakat di atas ijma'. Yang ini ijma' para sahabat. Mereka tak keluar daripada ijma' para sahabat Mereka tak terkeluar daripada sabilil mu'minin Mereka tak terkeluar daripada sabilil mu'minin Mereka tak terkeluar daripada ijma' para sahabat Sebab itu mereka dinamakan jama'ah Kalau mereka berpecah belah Mereka tidak mengikuti ijma' Mereka diancam mereka tak ikut sabilil mukminin jalan orang beriman yang ni jalan sahabat mereka diancam oleh Allah Subhanahu wa taala wa may yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mukminin wallihi kama tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira Bang siapa yang menentang rasul setelah jelas kepadanya petunjuk Setelah jelas kepadanya petunjuk Dan dia nak mengikuti jalan yang bukan jalan orang-orang beriman Wa yatabi' mu'minin Dalam nak mengenali Allah, dia tak mau ikut sahabat Dia tak mau ikut Al-Quran, dia tak mau ikut sunnah, dia tak mau ikut sahabat Sesat Bukan mungkin sesat, confirm sesat Orang yang nak memahami sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala melalui jalan yang bukan jalan orang beriman Aristotel beriman ke? <Sih atau> Aristotel beriman ke? Sabilil <Sih> mukminin Aristotel masuk al-mukminin ke? Ha. Kalau mereka nak ikut Aristotel mereka kena isbatkan keimanan Aristotel. Baru kita boleh kata tak sesat. Betul. Aristotle, adakah minal mukminin? <tuk sesan> Kalau mereka nak suruh kita ikut jalan Aristotle dalam memahami sifat-sifat Allah, dalam nak mengenali Allah Subhanahu Wa Taala, mereka kena buktikan Aristotle punya jalan tu Aristotle tu sendiri adalah orang beriman dan jalan Aristotle tu adalah jalan yang menepati sabilil mukminin. buatlah kajian ke buat tesis ke untuk membuktikan <laughs> kita alu-alu kan kan jangan cakap saja kan kena buktikanlah kalau kata itu jalan yang betul jadi Allah ancam orang yang tak mau ikut jalan orang beriman Allah Allah Subhanahu taala ancam orang yang tak mau ikut ijmak para sahabat cara para sahabat memahami agama Allah kata wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin kama tawalla kami akan biarkannya dalam kesesatan nuwallihi kama tawalla kata para ulama tafsir Allah Taala biarkan dia dalam kesesatan dia Allah biar dan Allah Subhanahu Taala takkan bimbing dia Allah akan biarkan dia dengan kehendak dia dengan pilihan dia untuk sesat nawlihi kama tawalla Allah Taala biarkan dia tenggelam dalam kesesatan Dan sebahagian ulama kata itu termasuk daripada sebesa-besa istidraj Sebesa-besa istidraj apabila Allah biarkan kita dengan diri kita sendiri Allah biarkan kita dengan pilihan yang kita buat Allah Subhanahu Taala tak bimbing kita itu satu ancaman yang besar bagi orang yang menyelisihi jalan para sahabat. Bukan kecil. Nuwallihi kama tawalla. Kalau kita faham, nuwallihi kama tawalla min Allah Ta'ala kata, kami kami biarkan dia. Biarkan dia untuk sesat. Sanastadrijuhum min haithu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidimatin. Kami akan biarkan. Kami akan tarik Sedikit demi sedikit Mereka ini Kelembah kebinasaan Itu maksud istidraj Allah Ta'ala tarik seseorang itu Allah Ta'ala Tarik dia sedikit demi sedikit Untuk dia Terjerumus dalam kesesatan Dalam keadaan dia tak sedar Dalam keadaan dia bergelumang dalam kesesatan tu Dan dia tak sedar Sana stadrijuhum min haithu la ya'lamun Dalam keadaan dia tak tahu dia tak dia tak sedar dia sesat. Wa umli lahum inna kaidi mati. Dan Allah Taala bagikan penangguhan. Dan sesungguhnya tipu daya aku sangat teguh kata Allah Subhanahu Taala. Itu bentuk sebesar-besar istidraj bila Allah Taala isytiharkan kita ni Allah Taala biarkan. Allah Taala tak bagi petunjuk. Tak tak bagi bimbingan. Sebab itu dalam doa Nabi kita SAW dalam adhkar yang kita baca setiap pagi dan petang apa? Ya Hayyu Ya Qayyum bi rahmatika astaghif. Aslih li sya'ni kullah wa la takilni ila nafsi tarfat So kita minta kepada Allah Taala jangan biarkan nasib diriku kepada diriku sendiri. Walaupun sekelip mata. Sebab apa? Kalau seseorang itu Allah Ta'ala tak lindungi dia Allah Ta'ala tak bimbing dia Allah Ta'ala biarkan dia dengan nasib diri dia sendiri maka itu adalah kecelakaan yang paling besar sekali. Ha? Baik, jadi itu kita katakan jamaah. Jadi jamaah ni mereka sifat mereka mereka bersepakat. Mereka bersepakat dan tidak berpecah. Dan sebab itulah lawan bagi ahli sunnati wal jamaah disebut oleh para ulama ahlul bidah wal furqah. Di nama tu bukan sekadar nama semata-mata tau. Nama tu menunjukkan sifat, menunjukkan khasais, menunjukkan ciri-ciri. Bila kita sebut nama ahli sunnati wal jamaah, dia bukan sekadar nama. Nama yang menunjukkan sifat. Nama yang menunjukkan karakteristik. Nama yang menunjukkan khasais keistimewaan. Orang yang menisbahkan diri kepada ahli sunnati wal jamaah. Adapun ahlul bidah, ahlul bidah wal furqah. Nama itu pun bukan semata-mata nama sahaja, tetapi nama itu juga menunjukkan karakteristik, menunjukkan sifat, menunjukkan ciri-ciri yang ada pada orang yang mempunyai sifat-sifat yang ada dalam tu. Hari ini orang dia buat, kalau dia nak buat persatuan, dia nama ahli sunnah wal jamaah lah kan, sewajar lah kan. Dia tak berbuat ahlul, ahlul bid'ah wal furqah. Mana ada kan? <laughs> ada. Sepatutnya, itulah sepatutnya, tapi mana ada orang nak buat macam itu? Gila, <gila lah, kan? Kami adalah pertubuhan a uh, apa dia? AB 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 apa? a uh, Abwaf a uh, Abwafu, Abwafu. <gila> Ahlul Bidaah wal Furqah. Tak ada kan? Mana ada? Orang semua as uh, as wajah. orang semua nak ambil guna nama Ahli Sunnati wal Jamaah. Tak ada orang yang nak letak nama yang buruk. Tapi kita jangan terpedaya dengan nama. Jangan terpedaya dengan nama. Samu ma syi'tum. Ha ni macam kata Imam Ibnu Qayyim dalam kitabnya Iratsatul Ahfan. Namalah apa yang kamu nak namakan. Panggil lah kamu nak mengaku nama apa pun panggil lah. Kamu nak mengaku kamu aswaja ke ahli sunnah ke apa ke, kamu nak panggil apa saja pun silakan. Tetapi yang dilihat yang dinilai oleh Allah Subhanahu Wa Taala bukan pada nama semata-mata tetapi pada hakikat pada amalan pada perbuatan kita nama dah okey dah ahli sunnah kan dah daftar dah ahli sunnah wal jamaah persatuan tetapi bila tengok betul-betul kita tengok betul-betul ish ni tak bela sunnah ni bela bidah dan berpecah belah furqah berpecah belah berpecah-pecah ciri-ciri ahlul bidah pertama mereka mengikuti bidah sebab itu dinamakan bidah ahlu bidah kalau diikut sunnah dia tak namalah ahlu bidah yang kedua ciri-ciri dia dalam nama yang sama yang dinamakan oleh para ulama Antaranya Ibn Abbas ketika tafsirkan ayat yang kita bacakan tadi Iaitulah apa? Furqah Kerana sifat mereka, karakteristik ahli bida'ah ni dia berpecah belah eh, Tak percaya kita tengok pada Tafarruq mereka, berpecah belahnya mereka dalam menyifatkan Allah Subhanahu Wa Taala Itu pun cukup dah Dan, Pada mereka nak menyifatkan Allah nak mengenali Allah Subhanahu Wa Taala pun dah berpecah-pecah. Ada yang takwil, ada yang tafwid, ada yang tamsil, ada yang ta'til, ada yang ta'til ta juz'i, ada yang nafikan sifat-sifat Allah tu sebahagian, ada yang nafi semua, ada yang malu-malu nak malu-malu <guluh> nak apa? Nak ta'til secara terang-terangan lalu dia bersembunyi dia, dia, dia orang kata apa dia bersembunyi dia tak satur dia tak berani kan saya tengok pada bab dalam masalah sifat pun dah berpecah-pecah berbeza dengan ahli sunnati wal jamaah kita tengok mereka sepakat mereka sepakat perkataan mereka satu sumber mereka sama dan mereka tidak berpecah belah. Sebab itu kita kata penamaan tu kita bukan tengok pada penamaan semata-mata tapi tengok pada sifat, karakteristik, khasais keistimewaan yang ada pada orang yang menisbahkan diri kepada sesuatu penamaan. Ha? Sebab itu apa? Al-ibrah al, -al, -al -ibrah bil, bil musammayat atau bil haqa'iqi la bil asma' Kita nak tengok sesuatu perkara tu pada hakikat perkara, bukan pada penamaan semata-mata. Bukan pada penisbahan semata-mata. Baik, itu yang penting. Baik, uh, jadi tiga hikmah diutusnya para rasul. <coughs> Kita katakan jelas, ha? disebutkan oleh uh, Syekh Rahimahullah Ta'ala. Baik, kemudian, Wa qawluhu anibudullaha. Wa qawluhu anibudullaha. Di firman Allah SWT, anibudullaha. Yang ini uh, Syekh syarahkan pada dalil ha? uh, pada pada kitab yang pertama ataupun kita boleh kata bab yang pertama tapi kitab tauhid kan kitab yang petak kitab yang kita kata muqaddimah permulaan dalil yang dikemukakan di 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 oleh al-syekh muallif eh uh, al syekh Muhammad bin Abdul Wahhab At-Tamimi rahimahullahu taala dibawakan dalil-dalil ayat al-Quran untuk menetapkan tauhid ha jadi antaranya adalah ayat ani'budullah Uh, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha kat situ kan ayat situ uh, sembahlah Allah an i'budullah maksudnya sembah Allah sembahlah Allah menurut salah satu pendapat an ani an an kat situ an an di sini qila tafsiriyah yakni maksudnya tafsiriyah wa hiya lati sabaqat bima yadullu ala al-qawli duna hurufihi. Huruf ini didahului oleh sesuatu yang menunjukkan ucapan tanpa disertai huruf-hurufnya. Maknanya dia disebut sebagai tafsiriyah. Contohnya macam dalam surah Al-Mu'minun wa fa auhayna ilaihi anisna'il fulk. Lalu kami wahyukan kepadanya yakni Nuh alaihi salam anisna'il fulka. Buatlah kapal. Baik maknanya di sini kita kata an di situ adalah tafsiriyah ni kalau kita erm uh, <coughs> maknanya uh, dia punya apa kita kata a uh, bima yadullu ala alqauli duna hurufihi tafsiriyah wa hiya allati bima yadullu ala alqauli duna hurufihi maknanya dia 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 apa kita kata dia hanya berfungsi sebagai tafsiriyah dan dia tidak di di kalau kita terjemah dia tak ada terjemahan dia diikut yang selepas dia tu. Au'udzubillah. Ani'budullah Ani kan. Au'udzubillah. Anisna'il fulka. Isna'il fulka. So itu maksudnya maksud uh, tafsiriyah maknanya allati sabaqat bima yadullu 'ala qawli duna hurufihi. Maknanya huruf dia tu kalau kita nak terjemah uh, by word dia macam tak nampak fungsi lah dia tak ada lah kita kata kalau kita terjemah tu tak ada tak ada terjemahan by word kan ha, maknanya dia dia ikut pada apa yang datang setelahnya itu maksud kata Imam Ibn uh, Syekhul Uth ya dulu ala alqauli qawli duna hurufihi ha, maknanya ucapan tanpa disertai hurufnya maksudnya tengok yang selepas tu ani'budullah cuba buang an u'budullah ha, itulah terjemahan dia Itulah maksud dia. Maknanya sembahlah Allah. Ha, itu maksud tafsiriyah. Anis di situ an tafsiriyah. Contoh yang Syekh Al-Fahmin bagi dalam surah Al-Mu'minun ayat 27 Allah kata dekat Nabi Nuh kan fa auhayna ila fa auhayna ilaihi an <todohan> isna'il fulka an isna'il fulk an al-fulka maknanya bahtera ha, safinah ha, kapal isna'i buatlah isnai ha. jadi kalau terjemah tengok dia terjemah buatlah dia tak terjemah. an tu tak ada lah an tu uh, apa kita kata al qaul duna hurufihi maknanya dia, dia, hanya tafsiriyah itu maksud uh, an tafsiriyah baik hmm Dua puluh tujuh. Ha, surah hud hmm wasna'il fulka bi ayunina kan ah sama ha, sama ha, sama cuma kat sini dari sudut bahasa tu dia datang an tafsiriah tu anil Anisna anisna'il anisna'il kita baca dia adalah an tu dia ada fungsi dia tapi dari sudut uh, makna dia hanya tafsiriah maknanya yang datang setelahnya itu mentafsirkan dia, dia tak ada fungsi dari sudut uh, kita kata not khurufi uh, kita kata tak tak ada fungsi lah dari sudut tu cuma dia dari sudut tafsiriah baik baik wal uh, wal wahyu fihi makna al qaul duna hurufihi wal ba'thu mutadamin makna al wahy li anna kull rasul muha ilaih wahyu bermakna perkataan tanpa disertai huruf-hurufnya dan pengutusan seorang rasul bermakna wahyu kerana setiap rasul mendapat wahyu. Nah. Maknanya Syekh, Syekh ulas tentang makna wahyu kat situlah fa auhayna ilahi anisna'il fulka. Itu pada asal pada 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 asal makna bahasalah. lah. Wahyu tu pada de, menggunakan bahasa dari sudut bahasa sahaja. Tetapi kalau kita perincikan wahyu itu ada jenis-jenis dia lah. Dan ada yang wahyu ada yang berhuruf dan ada yang tidak berhuruf. Ada yang berhuruf dan bersuara. Antaranya kalamullah, Al-Quran. Kan? Ha, tetapi kat sini mimbab uh, dari sudut bahasa semata-mata. Ha? Baik. Wa qila innaha masdariyatun ala taqdiril ai bi an na'budu bi an na'budu. War rajihul awwali 'adami taqdir. Menurut pendapat lain ini dari sudut ulama bahasa, an di situ adalah masdar, yang kata terbitan bermakna bah, iaitu agar kalian beribadah. Maknanya ada dua pendapat dalam memahami an di situ. Yang pertama an adalah tafsiriyah yang kedua an itu adalah adalah masdar yang bermaksud uh, kita kata ba. Ha? dengan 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 ba lah makna ba iaitu agar kalian beribadah. Ani Abdullah makna, makna di sini masdariyah takdir al ba. Ai bi an bi an ibudullah bi an ibudullah. Ha, maknanya kalau itu ada satu satu pendapat ha? ulama lagi. Maknanya kalau terjemah boleh dua lah. Pertama kita terjemah Uh, terjemah ayat tu, kalau kita terjemah An-i'budullah, sembahlah Allah Haa, situ, betul lah Itu ikut yang yang tafsir an tu dengan uh, Apa dia kita kata? Dengan tafsiriyah Yang kedua uh, an", an di situ adalah apa? Masdari, masdariyah, ataupun uh, masdariyah yang bermakna bah Maknanya bi-an Haa Ya'ni uh, Wa laqad ba'athna fi kulli ummati rasulan Bi-an, bi-an-i'budullah ha? bi an ya'budullah ha? ataupun bi an ya'budullah ha. bi an bi an yakni agar ha, kalian beribadah kepada Allah ha, supaya kalian beribadah kepada, Allah. ataupun agar war rajihul awwal li'adami taqdir yang rajihnya pendapat yang paling kuat adalah pendapat yang pertama kerana tidak ada takdir kat situ. Maknanya memang tak ada takdir pun ayat tu. nah, ha? an kat situ memang datang dengan sendirinya dan tidak ada takdir pun. Itu yang dirajahkan oleh asy Baik. Uh, firman Allah Taala lagi. Uh, wajtani but tagut. Ha? Wajtani tagut. Sebelum tu ditafsirkan oleh Syekh Ani'budullah. Apa maksud Ani'budullah tu? Sembahlah Allah. Apa maksud sembahlah Allah? Maksudnya tazallalu lahu bil ibadah wasabaqa ta'riful ibadah maknanya tundukkanlah kalian ha? tundukkanlah diri kalian hinalah hinakanlah diri kalian tazallalu hinakanlah diri kalian tunduklah kepadanya kepada Allah dengan menjalankan ibadah dan telah berlalu ha? uh, ta'rif uh, yang telah dijelaskan tentang ibadat uh, jadi kita tak ulanglah cerita ini dah kita dah sebut tentang ibadat sebelum ni makna ibadat Baik wa qawluhu wajtanibu tarut Firman Allah Ta'ala dan jauhilah tarut Ini soalan apa? Soalan yang datang sebelum ni kan Pasal tarut, ha, baru kita sampai Baru kita sampai, ha, ah, macam tu ilmu Dia kena sabar Dia kena sabar Man, man thabata nabata Barang siapa yang sabat barang siapa yang dia tetap Nabata, dia akan tumbuh Terima Man ista'jala qabla aw uh, man ista'jala fi shay'in qabla awanihi uqiba bil hirman. Barang siapa yang tergesa-gesa, man ista'jala. Barang siapa yang tergesa-gesa qabla awanihi, sebelum sampai waktunya dalam setiap perkara, uqiba bil hirman. Maka dia akan dihukum dengan diharamkan dia untuk mendapat sesuatu perkara tersebut. Maknanya kalau kita menuntut ilmu kita tak sabar, kita tergesa-gesa kita akan takkan dapat apa-apa lah. -apa. Ha, takkan dapat apa-apa. Kan, setengah orang dia tak boleh sabar dengan macam-macam lah. Macam-macam benda dia tak boleh sabar. Tak boleh sabar, sini, itu, tak boleh sabar ni, macam-macam. Kita bukan bincang orang yang tak boleh datang kerana keuzuran. Orang yang tak datang kerana ke, keuzuran, itu lain cerita. Tapi orang yang tidak sabar. Maknanya macam-macam lah. Kadang-kadang mungkin ha, dia mungkin dia tak apa dia tak tak faham kan. Pada awal tu dia tak faham. Tapi dia tak mau nak tanya. Ha, kemudian dia terus tinggal. Dia terus tinggalkan majlis guru dia. Yang ni adalah orang yang paling rugi. Dan dia termasuk dalam uqibah bil hirman. Dia akan diharamkan daripada mendapat ilmu. Ugi lah. Yang kedua ada orang yang dia tak boleh sabar dengan kerenah guru dia. Ah, ha, yang ni yang ni pun sama dia tak ada sabar dengan sifat guru dia dia tak ada sabar dengan mungkinlah mungkinlah ada kesalahan sedikit dia terus apa? Dia terus tinggalkan. Ini pun uqibah bil hirman. Kan? Tapi orang hari ni dia rasa cukup dah. Dia kata aku buka YouTube je tengok aku boleh belajar terus dengan Syekh Husaimin. Oh. Ha? Aku buka je, aku type je nama Syekh Husaimin ha? kan? Betul tak? Logik eh? <laughs> Logik jugak eh? Betul ya buat apa belajar dengan ustaz? Ustaz apa ada ustaz ni? Baik baik ana pergi terus dengar dengan daripada YouTube. Dia tak tahu yang dia dengar kat YouTube tu tah rakaman tahun bila kemudian ada rakaman yang kurang ada yang ada yang di apa diubah ataupun ada yang tak tepat ataupun ada yang dia pun tak faham tak ataupun ada yang dia tak dapat daripada kita kata uh, daripada sumber yang benar. Kan? Sebab tu ilmu ni dengan talaqi. Innamal ilmu bita'allum. Ta'allum maknanya talaqi. Belajar. Datang. Kalau setakat dia dengar dekat YouTube, itu bohong. Maksud ana ni kalau dia dengar live, dia ikut dengan kita, itu lain cerita. Tapi yang dia dengar, dia dengar sendiri-sendiri. Dia dengar yang Syekh Ibn Uthamin punya rakaman Okey tak apa, dia boleh tahu bahasa Arab, okey boleh Tak ada masalah Tetapi tak sama Dengan dia Mengambil ilmu daripada Afwahil Masyaikh Afwahil asatizah Dia ambil dia, dia, dia maksudnya dia talaki, dia ambil daripada mulut ha? Daripada Dia duduk Dalam, mungkin dia dengar rakaman suara Syekh Ibn Uthamin Dia dapat dengar, tapi dia tak tahu keadaan Syekh Ibn Uthamin dan dia tak akan dapat maknanya dari sudut akhlak dari sudut cara muamalah guru tu dia tak ada adab dan sebagainya dia tak ada kan dan boleh kita kata tak ada masalah boleh kan tetapi jangan kita apa menafikan peranan Talati ha? dan kadang-kadang ada orang yang dia menjadi sesat disebabkan dia mengambil ilmu daripada fatwa ini pun kena hati-hati. Sebab apa? guru kita yang ajar tu dia belajar dengan anak-anak murid Syekh Ibn Uthamin maknanya dari sudut kita kata dari sudut kukuhnya ilmu dan juga dari sudut kita kata kepercayaan ha? dan juga dari sudut ketepatan itu lebih tak banding orang yang dia dia nak terus dengar daripada Syekh Muhammad Saimin tapi dia tak tahu dia tak tahu apa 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 kita kata tabiat-tabiat tulisan karangan Syekh Ibn Uthaymin. Dia boleh dengar, dia dapat faedah, tetapi ada benda yang bila Allah Taala uji dia dengan sesuatu yang mungkin dia tak faham, dia kan boleh jadi sad. Berbanding dengan dia ambil ilmu daripada orang yang pernah belajar dengan ulama yang dia dengar tu. Beza. Eh, sebab apa? Orang yang belajar dengan guru yang apa kita kata yang pernah belajar dengan guru yang uh, yang dia dengar juga daripada YouTube tersebut, ilmunya lebih tepatlah. Sebab ada benda yang dia tak tahu dari sudut khibrah, dari sudut pengalaman yang dia takkan dapat melalui dia hanya dengar dekat YouTube. Banyak. Setengah orang dia berhenti, dia berhenti daripada kelas. Dia dah belajar bahasa Arab, okey tak apalah, belajar bahasa Arab bagus. Tapi dia berhenti daripada kelas, dia kata aku boleh dengar Sheikh Musyamin sendiri. Buat apa nak dengar daripada ustaz? Kan? Right? Baik, saya dengar terus daripada. Kemudian dia apa? Dia terpedaya. Dulu kita pernah dengar ada orang yang dia tak belajar pun dengan syekh tu tapi dia dia tipu orang. Dia tadlis. Dalam ilmu hadis dia panggil apa? Tadlis syukh. tadlis syukh. Dia tipu orang, dia pedaya orang berkata syaikhuna. Eh, kau jumpa ke syekh tu? Tak. Eh, aku jumpa. Oh, aku jumpa. Jumpa kat mana? Jumpa <laughs> kat YouTube. <laughs> tak boleh ya? Ha? <laughs> Tapi dia buat tadlis. Ha, zoom online lain cerita. Dia live lain cerita. Dia ada dia ada apa kita kata interaksi lain. Ha, kena beza. Yang ada interaksi macam kita buat kelas online kan dulu kan. Ada interaksi. Zoom ke Google Meet ke Facebook Live ke ada interaksi interaction. Kan tak tahu dia tanya dekat komen. Ataupun Zoom dia boleh tanya on the spot. Google Meet dan sebagainya. Apa Platform dia platform-platform tu ya, itu termasuk dalam kita kata perkara yang kira dia bertemu lah. Kira memang betul-betul guru lah. Ataupun di call ke dan sebagainya kan. Nah, itu. Tapi ini yang jadi isunya dia dengar rakaman. Kemudian dia kata berkata Syekhuna kata Syekhuna. <laughs> ini banyak yang berlaku. Tadlis, Kemudian yang paling masalah sekali bila ada perkara yang melibatkan isu-isu nawazil. Yang ni paling bahaya. Bila golongan seperti ini, mereka terpedaya. Yang ni termasuk talbis iblis lah. Dia terpedaya. Bila dia rasa dia dah boleh dengar sikit bahasa Arab, dia boleh faham sikit bahasa Arab, faham sikit-sikit bahasa Arab. Kemudian dia terus ambil fatwa-fatwa ulama tersebut. Kemudian dia memahami sesuatu isu nawazil. Isu-isu yang baru yang tak berlaku. Kemudian dia terus buat keputusan dengan dia dengar fatwa tersebut. Yang yang banyak berlaku menyebabkan berlakunya perselisihan, percanggahan pendapat, pertelingkahan di dalam barisan penuntut-penuntut ilmu apabila perkara ini berlaku. Dia tak jadi bergaduh kalau orang belajar daripada guru. Masalahnya jadi bergaduh, jadi berselisih pendapat, jadi sampai tahap saling tahzir mentahzir, boikot memboikot, masam muka sesama sahabat bergaduh sebab sesama kawan sebab ini. Berpecah belah sebab ini. Sebab tak ambil daripada guru. Tetapi dia ambil daripada fatwa. Ana bagi contoh dulu pernah teringat ada orang yang dia ambil fatwa daripada laman web. Kemudian uh, fatwa tu sebenarnya contoh macam apa? Disalah faham. Fatwa tu diambil daripada laman web. Uh, tak salah laman web apa? Islam QA. Dia ada fatwa yang umum yang kita boleh pakai. Yang kita terus ambil, kita boleh pakai. Tapi ada fatwa-fatwa yang melibatkan benda-benda yang nawazil, kita tak boleh, kita tak boleh terus rujuk apa dia. Lama web tu kita terus tak terus nak tanzil, terus nak kita nak tanzil, kita nak uh, praktikkan 100%. Pada keadaan situasi-situasi itu -situasi tak boleh. Kan? Tak boleh. Ada yang boleh, ada yang fatwa-fatwa secara umum boleh. Kita buat rujukan, tak ada masalah. Kalau kita tengok kan, kita tanya asatizah kita, masyarakat kita pun, dia orang akan kadang-kadang bagi link. Kan? Benda-benda yang umum, benda-benda yang disukati, benda-benda. Tapi kalau sampai masalah-masalah yang nawazil, masalah isu-isu baru, yang memerlukan kepada penelitian, kajian yang lebih khusus, yang lebih terperinci, yang tu tak boleh. Kita nak ambil, pakai ambil daripada fatwa yang kita google, kemudian kita terus nak tanzil 100%. Apa lagi kalau ia melibatkan kita nak menghukum sesuatu individu atau tokoh atau kumpulan atau jamaah tertentu. Itu lagi bahaya, dia punya implikasi dia. Hantar ingat dulu ada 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 seorang individu ni dia dia kata boleh buat uh, pusat uh, boleh buat apa dia kata boleh buat uh, apa dia pusat rukyah dia kata. Boleh buat pusat rukyah kemudian dia, dia dia apa dia ambil fatwa daripada salah satu laman web eh uh, fatwa daripada Lajnah Daimah. Dia kata menunjukkan harus. Tapi bila kita check balik fatwa Lajnah Daimah tu konteks dia berbeza. Orang yang tanya soalan dekat Lajnah Daimah tu orang seorang individu yang dia merupakan imam masjid. Dan dia seorang yang buta ke kalau tak salah buta macam itulah ataupun dia macam seorang yang cacat tapi dia imam masjid. Ada orang yang datang dekat dia mai minta tolong dia ruqyah. Ha ini konteks sebenar fatwa. Ada orang datang dekat dia, jemaah datang dekat dia sebab dia imam masjid, minta dia tolong ruqyah, tolong jampi sebab dia sakit. Minta tolong imam tu tolong ruqyah. Jadi dia pun tolong ruqyah. Kemudian lelaki yang datang jumpa dia tolong minta rukyah tadi bagi dia duit. Dia pun tanyalah apa? Dia tanyalah keadaan tersebut apa yang berlaku kepada dia itu kepada Lajnah Daimah. Fatwa Lajnah Daimah. Kemudian Lajnah Daimah pun bagi fatwa tak tak mengapa untuk dia ambil bayaran yang dibayarkan kepada dia bila dia telah merukyah seseorang. Nampak tak konteks dia? Lelaki itu tak tak buka pusat rukiah. Betul Laki yang minta fatwa tadi dia bukan lepas pada tu. Lepas pada dia dah dia dah orang dah minta tolong rukyah tu dia terus buka pusat rukyah. Ha? Siapa nak mari kemudian buat air jampi belakang tu. Kan? Susun elok-elok kemas air jampi okey satu RM5 RM10. Ringgit, ringgit. Kenapa ni? Ni air air mineral ni RM1 lebih lah. Kenapa ni RM5? ni jampi. <laughs> rukyah. Eh, jampi, mestilah kena lebih. ah Tak kan? Tak faham macam tu, tak difahami macam tu. Tapi ada orang yang dia salah faham disebabkan salah faham dia kepada fatwa. Konteks fatwa, fatwa tu ada dalam dalam internet. Akhir sekali menyebabkan dia terjebak dalam perkara yang implikasi dia berat. Sekali dia buat apa daripada fatwa tu dia nak menjustifikasikan perbuatan sebahagian orang yang buka pusat-pusat ruqyah yang mana sebahagian ulama' berpandangan bahawa hal tersebut sebenarnya tak perlu pun. Tak perlu. Bahkan ada sebahagian ulama' yang yang lebih lebih tegas menyatakan apa membuka pusat-pusat rukiah ini adalah termasuk daripada muhdathah. Masuk dari bid'ah. Sebab tak dikenali oleh uh, salafus salih. Golongan-golongan ha, yang, ter, yang terdahulu mereka buat benda tu. Walaupun benda tu memang ada khilaf di kalangan ulama yang muasirin kemudian tetapi kalau kita tengok balik fatwa yang melarang itu lebih tepat. Sebab buktinya kita tengok sekarang bercambah ha ke perkara yang kadang-kadang kita sendiri tak boleh kawal. Tak boleh kawal dah. Ha? Bomo pun jadi ustaz, dukun pun jadi ustaz macam-macam sekarang. -macam, ha. Allah musta'an. Ha? kalau kita betul-betul pegang fatwa para ulama yang yang menutup pintu-pintu saddu zari'ah menutup pintu-pintu kerosakan itu mungkinlah tak berlaku apa kesesatan tu tak banyak eh, sebab sebab tu kalau kita tengok di Madinah di Mekah tak ada kan pusat rukiah ni tak ada betul tak ya? orang semua pergi masjid orang pergi Masjidil Haram orang pergi Masjid Nabawi orang pergi masjid semua pakat belajar Quran betul tak ya? anak-anak kecil dia ajar Quran ada kalau kalau kita pergi Mekah dengan Madinah ada tak kita, Cuba tanyalah budak-budak Madinah, budak-budak Mekah yang ada kat Masjid Nabawi, Masjid Haram tu ada tak? Cuba tanya mereka hantu tu apa hantu? Mereka pun tak tahu hantu tu <laughs> Dididik dengan Tauhid kan? Baca Quran Dan macam itulah kita pun kan? Buka kelas Quran, ajar orang Quran supaya Setiap keluarga tu ada orang yang boleh baca Quran, semua boleh baca Quran dan kalau ada masalah kalau ada sakit ke apa ahli keluarga tu sendiri yang rukiah itu sunnah bapa rukiah anak suami rukiah isteri isteri rukiah kalau isteri, suami sakit isteri tu orang rukiah dan rukiah ni tak perlu syarat nak kena belajar 3 4 5 6 tahun tak perlu cukup kita boleh baca Quran syarat nak rukiah ni orang tu boleh baca Quran orang beriman Ha, siapa yang datang bawa syarat yang pelik-pelik Sampai nak kena 500 satu sesi <laughs> Itu buat duit kan? Ha. Ha. Kalau kalau kita kata uh, Setakat nak bagi Nak buat kelas untuk ajar Teknik rukiah yang sahih Itu tak ada masalah Cuma kadang-kadang kita tengok ada orang yang dia terlampau meluah-luahkan Sampai ada teknik-teknik rukiah yang pelik-pelik Rukiah masalah Jurus support pelik-pelik Macam dah kita tengok macam cerita kartun dah dek kadang-kadang tu semua adalah kita kata jelas sangat adalah perkara yang yang bila benda tu diluas-luas kan itulah yang berlaku. Kita tengok orang-orang yang yang apa yang yang ada kepentingan, ada yang jahil, sufaha juhala ah ambil kesempatan atas kejahilan masyarakat. Semua so, masyarakat kita perlu di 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 didik dengan ilmu. Kan? Kita kena banyakkan projek-projek memandaikan umat, bukan projek-projek membodohkan umat membodohkan orang. Ha? Wallahu musta'an. Baik. Kat mana tadi? Ha. Jauh dah tu. Wajdan wajtani butarud, ha? ibu butarud. Baik. Apa maksud ibu butarud? Dalam ayat dalam surah An-Nahl ayat 36 tu kan. Maknanya seruan para nabi dan rasul suruh sembahlah Allah dan menjauhi tarud. Baik. Baik. Kata mu'alif rahimahullah at di sini ibtaidu anhu bi antakunu fi janibin wa huwa fi janib. Maksud wajtani bu tarut maknanya jauhilah diri kamu daripadanya. Jauhkanlah diri kamu daripada tarut. Makna jauh tu maknanya bi antakunu fi janibin wa huwa fi janib. Maknanya tarut itu berada di satu sisi dan kamu berada di satu sisi yang lain. Maknanya jangan kamu bercampur dengan tarut. Jangan kamu bersama dengan tarut. Kamu kena pisahkan diri kamu daripada tarut. Itu maksud wajtani ibu tarut. Apa maksud at-turut? Ha, turut kat sini maknanya mushtaqqun minaturian Dari segi bahasa maknanya dia diambil daripada uh, dibentuk daripada uh, apa dia daripada uh, makna at turian ha? at turian iaitu lah apa uh, merujuk kepada sifatun musyabbahah. Ha. Sifatun musyabbahah wa at mujawazatul had. Apa maksud Turian? maksud Turian yang itulah melampaui batas ini dari segi bahasa sebagaimana yang disebutkan oleh Allah Subhanahu taala di dalam al-Quran dalam surah al-haqqah ayat 11 inna lamma taghal ma uhamalna kum fil jariah sesungguhnya ketika air tagha al-ma tagha maknanya air itu telah sampai naik ke gunung maknanya telah melampaui batasannya kami menaukum fil jariyah kami membawa nenek moyang kalian dalam kapal. Yaani apa dia kisah Nabi Nuh alaihi salam. Maknanya ketika air telah melampaui batasannya. Itu dari sudut bahasa. Sebab itu melampaui batas itu disebut sebagai tagha kan. Idhab ila Firaun fa innahu tagha. Pergilah wahai Musa kepada Fir'aun, dakwahlah kepada Fir'aun, sesungguhnya dia, Fir'aun itu telah melampaui batas. Kan? Fir'aun tarut. Ha? Tarut kan? Maksudnya Fir'aun itu tarut lah. Simple nak faham kan? Tarut. Baik. Ada pun makna wa ajma'a ma qila fi ta'rifihi huwa ma zakarahu Ibnu Al-Qayyim rahimahullah bi annahu ma tajawaza bihi al-'abdu haddahu min matbu'in aw ma'budin aw muta'a ومراده من كان راضيا بذلك أو يقال هو طاغت هو طاغت باعتبار عابده وتابعه ومطيعه لأنه تجاوز به حده حيث نزله فوق منزلة منزلته التي جعلها الله له بي طاغت definisi yang paling lengkap definisi yang paling lengkap ni maknanya definisi yang sifat dia jamak dengan manik maknanya sifatnya dia Uh, menghimpunkan segala makna mana dia menahan takrifan itu daripada keluar daripada batasannya antaranya takrifan torut ni yang paling tepat yang paling lengkap kata syekh takrifan ibnu qayyim apa maksud torut iaitu apa sahaja yang seseorang hamba melampaui batas terhadapnya baik berupa orang yang diikuti min matbuin au ma'budin ataupun yang disembah yang diibadahi atau yang ditaati au min muta ha au muta'in ha. sekali lagi ha, kita kita apa sebut dalam bahasa Arab ta, ma tajawaza bihil abdu haddahu min matbu'in au ma'budin au muta in. apa yang melampaui bagi seorang hamba itu melampaui batas terhadapnya. Baik rupa yang diikuti, yang diibadahi atau yang ditaati. Apa maksudnya? Maksudnya, kata Syekh. Sesiapa sahaja yang meredai hal tersebut itu ditujukan kepadanya. Maksudnya di sini dia mesti diikatkan dengan orang itu dia reda dengan perbuatan tersebut dilakukan kepadanya. Maknanya di sini, toruk ni adalah apa? Apa sahaja yang melampaui batasan. Melampaui batasan sama ada yang ni seorang hamba itu dia melampaui batasan. Apa dia kat sini kalau kita tengok dalam bahasa Arab dia ma apa dia ma tajawaza bihil abdu. Bihi tu kat situ apa dia? Ha kat situ domain itu kembali kepada siapa? Ataupun kita kita kena faham haddahu tu. Haddahu tu batasannya nya tu kembali kepada siapa? Ada dua. Taujih ada dua tafsiran yang boleh kita fahami. Yang pertama syariat. Ha? maknanya apa yang hamba melampaui batas pada syariat. Pada syariat, maknanya pada hukum Allah pada al-Quran dan sunnah pada syariat itu secara keseluruhan. Yang kedua, tafsirannya ha tu dhamir hadahu tu balik kepada hamba tu sendiri. Apa yang hamba tu sendiri dia melampaui batas pada pada apa yang wajib yang yang wajib dia laksanakan. Dia sebagai seorang hamba, dia kena jadi hamba, dia tak boleh melampaui batas. Kalau dia melampaui batas, maka dia boleh termasuk dalam kategori turut. Itu maksud dia maknanya dilihat pada perbuatan. Kalau kita ambil yang yang pertama dilihat pada perbuatan, yang kedua dilihat pada pelaku. Dan dan apa? Sebab itu Syekh Ibnu Mas'imin rahimahullah dia dia dikaitkan, dia diletakkan apa? Dia kata wa muraduhu man kana radiyan بذلك. Mesti orang yang terjebak dalam perkara-perkara yang masuk dalam kategori torot itu dia redha dengan hal tersebut baik kita tengok satu-satu yang pertama apa matbu' matbu' apa maknanya yang diikuti yang diikuti maknanya contohnya yang diikuti ni a uh, syekh bagi contoh kalau kita tengok matbu' ni al-kuhan was-saharah wa ulama isu -is tiga contoh syekh, syekh bagi Makna kita, tak baca habis lagi tadi. Kita tengok apa. Atau yang disebut itu turut dilihat dari sisi orang yang menyembahnya, yang mengikutinya dan yang mentaatinya. Kerana dia telah melampaui batas terhadapnya. Di mana dia menempatkannya melebihi kedudukan yang telah Allah tentukan sehingga terjadilah penyembahan terhadap sembahan tersebut. Mengikuti pemimpin yang dipatuhi dan mentaati kemahuannya, itulah yang melampaui ambang batasannya yang melampaui batasannya baik kita tengok satu-satu contoh yang saya bagi bil bil misal yattadhihu al maqal ha? dengan contoh kita akan jelas baik fal matbu contoh bagi orang yang diikuti yang diikuti contohnya al kuhan, yakni kuhan ni apa situ di apa? dukun ha, dukun Lagi nama-nama lain dia apa? Bomoh Pawang. Aian. Tomoh, <laughs> Tomoh tu bomoh lah kan. Baik, walaupun dalam bahasa Melayu sebenarnya dia ada perbezaan yang pawang dengan dukun tak sama tau. Dalam dalam bahasa Melayu, dalam ataupun dalam dalam budaya Melayu kita, dukun dengan pawang dia tak sama. Dia ada perbezaan. Pawang yakni orang yang dilantik untuk menguruskan sesuatu ritual dan dia perlu memastikan ritual-ritual yang ada adat lah yang khurafat apa semua tu ritual-ritual yang tertentu tu perlu kira dia di, di kira dia macam kita kata pengurus lah bagi ritual tersebut untuk memastikan ritual tersebut berjalan lancar contohnya macam uh, orang yang kat pantai dia nak buat apa dia nak buat uh, panggil nak nak orang dulu-dululah orang dulu-dulu dia buat apa dia buat upacara uh, apa dia kita kata Uh, memuja semangat semangat laut semangat padi dan sebagainya dia akan dia orang akan upahlah pawang so pawang ha, pawang tu dia khusus dia dia kita kata dia dia specialist lah. dia specialist dalam bidang tertentu ada pawang yang buat apa macam apa kita kata ada yang ritual yang macam apa mayung mayung apa mayung apa semua tu kan tarian tarian pemujaan ha, so dia ada pawang dia dia tak boleh ambil pawang lain. Ha, kalau tak dia kira kira apa? Panggil kira bukan bidang dia lah. kan? Oh, dia tak boleh panggil pawang yang uh, dekat bendang tu. Dekat bendang dia ada pawang juga yang apa puja semangat tadi tu. Dia ada ritual dia. Ha, itu pawang. Baik dukun ni dia lebih pada dia lebih pada ini dalam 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 apa masyarakat Melayu kita dukun ni dia lebih pada uh, bomoh yang meng, yang apa kita kata me, yang didatangi untuk melakukan perkara-perkara yang yang uh, tertentu yang bersifat uh, kita kata seperti memisahkan ataupun mendekatkan uh, sihir lah yang menggunakan sihir lah uh, dukun uh, macam orang politik dulu kan uh, dia nak gini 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 dia pergi jumpa dukun tu ah uh, gini uh, dukun dengan bomoh ni dia dia tasyabuh dia ada persamaan tapi dukun ni dia lebih konotasi dia lebih negatif dia lebih ganas lah. Kalau bomoh ni dia lebih lunak. Tapi dua-dua sama aja <laughs> dalam syarak. Sebab bomoh ada juga bomoh yang dipanggil bomoh hitam dan bomoh putih ataupun uh, dipanggil ilmu hitam dengan ilmu putih. Ha, bomoh tu dia ada ilmu. So bomoh yang baik disebut bomoh yang menggunakan ilmu putih. So ilmu putih apa? Ilmu kebatilan contoh. Ilmu kebatilan untuk mempertahankan diri. Lepas tu orang, orang kita dulu-dulu dia, dia nampak benda tu boleh. Kita tak nafikan niat dia. Niat dia nak protect diri, defend diri dan sebagainya. Lalu dia pun amal lah ilmu kebatinan tu. Dia panggil ilmu tu ilmu putih. Ha, kalau yang nak buat jahat ni nak sihir orang, nak santau orang, nak buat jahat, yang nak dajai orang, aniaya orang, ha, dia panggil ilmu hitam. Ha, dia, dia punya taksim tu macam tu. Tapi sebenarnya, menurut syariat, sama ada dia namakan ilmu hitam ke ilmu putih ke sama saja hukum dia. Bila ilmu itu adalah ilmu yang kita kata yang uh, berkait dengan uh, al-kahanah yakni perbohongan, perdukunan dan sebagainya kerana Nabi SAW menyebutkan laisa minna man takahana au tuquhinalah laisa minna man tasahara au tusuhiralah atau kama qala sallallahu alaihi wasallam bukan di kalangan kami bukan di kalangan umat kami orang yang melakukan praktik perbomohan takahana perdukunan sama atau atau dia meminta orang untuk diperbomohkan tasahara tasahara atau tusuhira lahu dia buat praktik sihir ataupun dia meminta orang untuk buat sihir so nabi sallallahu alaihi wasallam samakan samakan orang yang melakukan praktik perbomohan dengan sihir sama hukum dia sama hukum dia sama. Sebab so, itu bila Nabi SAW kata, Man ata kahinan aw arrafan. Bang siapa yang mendatangi kahin, dukun, pawang, bomoh. Fasa'alahu. Wasaddaqahu bima yakul. Faqad kafara bima unzila ala Muhammadin SAW. Ditanya tentang sesuatu, benda gaib dan sebagainya. Dia percaya, maka dia telah kufur terhadap apa yang diturunkan kepada Muhammad SAW. Dia telah kufur, dia telah kafir. Dalam sebahagian riwayat, la tuqbal salatuhu arba'ina yawman. Tak diterima salatnya 40 hari. 40 hari. Nanti kita akan sampai perbahasannya dengan lebih terperinci insya-Allah. Ha? Cuma kita kata bomoh ni dukun pawang ni termasuk tarut. Sebab apa dia tarut? Ha, kalau orang tanya kita sebab apa dia tarut? Sebab dia tarutlah. Ha. <laughs> Itu bukan jawapan kan? Sebab apa dia tarut? Sebab ustaz saya cakap dia tarut. Ha tu jawapan tak tepat. Sebab dalam kitab ada tulis dia torut. Tak tepat juga. Sebab saya belajar dalam kitab Sheikh Muhammad dia sebut torut tu kuhan. Jawapan. Itu tak memberi jawapan. Sebab apa dia torut? Balik-balik pada takrif Imam Ibn Qayyim tu. Ini cara kita nak nak faham. Macam mana nak dapat jawapan. Torut tu tadi apa? Apa sahaja yang melampaui batasan. Seorang hamba yang melampaui batasan sama ada daripada kalangan matbu' yang diikuti. Baik. Ha, kat sini, Syekh terus bagi contoh bomoh tadi. Dukun pawang. Sebab dukun bomoh pawang ni adalah orang yang diikuti. Betul tak? Dia adalah seorang, dia dalam masyarakat ni, daripada dulu lagi, kalau orang tu dia ada ilmu perbomohan, perdukunan, dia boleh hidup. Ha, maknanya, maknanya dia apa? Dia boleh hidup tu maksudnya, dia boleh hidup senang. Kan? Ha, sebab orang berhajatkan kepada dukun bomoh pawang ni. Ha kan, nak buat rumah pun nak kena jumpa dengan bomoh. Nak kena tanya pendapat. Ha, dia bukan dia dalam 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 bangsa bangsa Melayu saja, dalam semua bangsa. Pendukunan dan pembomohan ni ada dalam setiap bangsa. Termasuk bangsa Arab. Setiap uh, orang jahiliah dulu, setiap kabilah-kabilah tu dia ada dukun dan bomoh dia sendiri. Kabilah ni dia ada pawang dia. Ha, pawang kabilah ni. Ah, kabilah sana pun dia ada dukun dia, dia ada bomoh dia. Jadi dukun bomoh dan pawang ni dia dalam masyarakat dia, dia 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 sebagai orang yang diikuti. Maknanya level dia macam mufti. Macam mufti sebab orang nak tanya tentang ni saya nak kahwin hari ni okey tak? Boleh tak? Macam mufti lah. Ya. Betul tak? Dia diikuti. Ah ha, tak boleh. Sebab apa? Hari ni swear dia tak sweat ke sia. <laughs> hari ni tak boleh. Dia pun masuk dia tengok dia punya buku dia tu ha? Ketika ha? Tika Tika lima, tika enam, tika apa ha, Dia punya Dia ada dia punya ramalan-ramalan dia tu Dia ada dia punya raja-raja ha, Dia kata hari ni tak boleh ha, tak boleh lah ha? Cancel lah Diikuti Nampak Jadi sama juga macam orang hari ni kan Bila dia sakit sikit Oh sakit sini sikit Pergi jumpa Bomoh Kan Tu so, bomoh kata Ha, ah, saya tengok dalam air ni, tengok siapa buat ni. Ha, dia pusing, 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 pusing. Oh ni, kawan Hang buat. Ah, dia pun pergilah tuduh kawan dia. Oh, kawan bergaduh dengan kawan dia. Nampak? Diikuti. Pendapat dia, perkataan dia diikuti. Sebab dianggap dia sebagai orang yang ada il ilmu. Dianggap dia sebagai orang yang ada ilmu. Sebab itu dalam kitab-kitab kitab-kitab uh, perdukunan atau kitab-kitab uh, perbomohan yang ada dalam tahun uh, 80-an 70-an banyak kalau nak sebut kitab nama-nama kitab ni sangat banyak yang mana berlaku proses islamisasi islamisasi perbomohan dan perdukunan ni berlaku dalam uh, hujung tahun 90-an uh, masih ada saki baki tapi tapi ada usaha-usaha daripada tokoh-tokoh tempatan yang kebanyakan mereka belajar daripada dua negara daripada timur tengah dan sebagainya mereka ada usaha untuk mem islamisasikan dia panggil islamization dalam bahasa Arab disebut aslamah ataupun islamiah dia nak mengislamisasikan praktik-praktik perubuhan dan perdukunan idea islamisasi tu dah betul kita tak nafikan niat nak nak kita nak nak islamkan orang dan sebagainya itu betul tapi mengislamkan sesuatu yang bercanggah dengan Islam sendiri tak betul Ah itu yang berlaku kita tengok orang uh, dalam tulisan-tulisan buku-buku yang uh, lewat 90-an uh, 90-an 2000 ke atas uh, bahkan sebelum tu lagi dah ada maknanya bukan 90-anlah maknanya sebelum tu lagi dah ada 70-an 60-an uh, dah ada uh, gerakan uh, apa dia uh, islamisasi pada uh, apa dia praktik-praktik perubuhan dan perdukunan lalu mereka pun tukarlah ah ha, bawa ayat-ayat Quran dan sebagainya tetapi praktik-praktik tu masih lagi tak boleh nak kadang-kadang tu ada yang masih lagi tak boleh nak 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 apa meninggalkan praktik perbomohan dan perdukunan tu secara total itu yang berlaku ha sebab tu kita kata dia dianggap sebagai matbu' sebab dia diikuti kan apa saja orang ni orang ni sakit sikit pergi jumpa ha kemudian ada nak tanya pendapat tanya pendapat dia dan sebagainya diikuti sebab itu dia termasuk dalam kategori Tawud. Ha? Taurut. Baik. Yang kedua, contoh yang kedua, As-Saharah. Sama lah. Saharah ni sama Tukang sihir. Kan? Wa ha? ulama isu dan ulama yang jahat. Ha, ulama yang jahat, kita kata mereka yang mengilzamkan ataupun yang menyuruh manusia lain mengikuti pendapat mereka walaupun pendapat itu bercanggah dengan agama. Ha, maknanya katanya dibalik pada menghalalkan apa yang Allah haramkan, mengharamkan apa yang Allah halalkan. Sebagaimana dalam hadis dalam riwayat Imam Ahmad dan sebagai sebahagiannya. Ha, maknanya menghalalkan apa yang haram, mengharamkan apa yang halal. Sebab tu dia jadi ulama su. Ha, sebab dia mengharamkan apa yang Allah halalkan dan menghalalkan apa yang Allah haramkan. Maknanya itulah kita kata dia ada pada matbu' ni ada pada apa? Kuhan, ada saharah, ada ulama' su. Baik. Soalan. Last. Ha? Kita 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 tutup dengan satu soalan. Baik. Uh. Baik, contoh sembah. Yang disembah. Apa contoh? Contoh yang disembah. Torut yang disembah. Haa. Syekh bagi contoh apa? Al-Asnam, al patung berhala. Okey. Persoalannya di sini. Okey, ini penting. Ini, ini, sangat penting. Supaya kita tak terkeliru. Baik. Orang Kristian sembah apa? Salib. Okey, salib tu? Toruklah kan? Berhala kan? Berhala lah. Salam. Wathan. Okey, selain daripada dis, disembah, dia sembah salib tu, dia sembah apa lagi? Okay? paling penting Nabi Nabi Isa alaihi salam. Baik, adakah Nabi Isa turun? Ha, soalan. Tadi disembah salib, salib tu turun. Sekarang disembah Nabi Isa, adakah Nabi Isa turun? Macam mana kita nak jawab? Ha, tengok balik yang Syekh sebut sebelum tu. Dia kena kena perhati balik yang sebelum. Tu. Dia mesti apa? Tak. Ha. Nah. Tak, bukan. Siapa sahaja yang meredai hal itu. Ha. Liannahu radian Wa muraduhu man kana radian Garis kat itu. Situ kena garis. Maknanya, mesti dia kena reda. Maknanya, kalau matbu' itu, yang diikuti atau yang disembah itu, dia reda. Kalau dia orang, dia bukan benda, Ha? Dia bukan jamat, dia bukan benda yang tak bergerak, tapi dia manusia. Kalau dia reda orang ikut dia dan meninggalkan agama, orang menghalalkan, orang mengharamkan ikut dia, orang tak ikut agama dah, orang tak ikut Quran, tak ikut sunnah, dia reda. Maka dia tarut. Kalau orang ikut dia, ha, ini kita kata contoh Nabi Isa tadi. Nabi Isa, pengikut-pengikut dia yang yang mendakwa, menisbahkan diri mereka sebagai pengikut Nabi Isa, mereka menyembah Nabi Isa AS, dalam keadaan Nabi Isa, tak reda, Betul tak? Ha. Sebab tu Nabi Isa yang kata apa? Inni Abdullah, inni Abdullah, atani alkitab, wa ja'alani nabiya. Sesungguhnya aku hamba Allah. Allah bagi aku kitab. Dan Allah jadikan aku Nabi. Aku bukan Tuhan. Betul tak? Nabi Isa tak reda. Jadi Nabi Isa AS bukan Tuhan kat situ gariskan pada yang apa diridai ataupun wa muraduhu man kana radian bidzalika yang dimaksudkan di situ adalah maksudnya siapa sahaja yang meredai hal itu baik contoh yang lain syiah sabaiyah syiah sabaiyah mereka sembah apa ha sabaiyah ni yang paling gulu sekali yang paling ekstrem sekali sembah ali ali tarutlah sebab Ali tak reda. Betul tak? Ali tak reda. Benda tu Ali berlepas diri. Tak reda. Di Itu juga. Kiaskan dengan mana-mana hamba Allah, mana-mana makhluk, mana-mana manusia yang orang ikut dia orang ekstrim. Ya. Kok Tok Guru tok guru taikat termasuk dalam apa? Ulama Isuk tadi. Kalau Tok Guru Taikat tu dia redha orang ikut dia, orang meninggalkan Quran dan Sunnah sampai sampai dia punya keputusan dia punya hukum tu yang di, mengatasi Quran dan sunnah. Sampai tok guru tu menghalalkan apa yang haram, mengharamkan apa yang halal pun dia ikut. Dia ikut je. Sami'na wa ata'na. Ha? Dia ikut. Walaupun tok guru dia tu buat benda sesat, menghalalkan yang haram, mengharamkan yang halal, dia ikut dan tok guru tu kalau tok guru tu dia reda, maka tok guru tu teruk juga. Dia ada dua kan? perbuatan dia ikut yang diikuti tu, tokoh atau ulama su yang jahat tu dengan menyelisihi perintah Allah dan Rasul, menghalalkan yang haram, mengharamkan yang halal, perbuatan dia tu tarut dah. Itu dari sudut perbuatan kita boleh kata tarut. Kalau individu tadi dia orang ikut dia sampai orang tinggal Quran dan sunnah. Contohnya kan kita kata dalam al-Quran Allah Taala kata minta ni hanya minta dekat Allah. Kita nak minta doa, minta doa dekat Allah sahaja. Tak boleh minta kepada selain Allah. Tapi Tok Guru dia kata, tak boleh. Boleh minta dekat orang mati. Boleh minta dekat kubur. Boleh minta dekat wali. Jadi apa? Jadi turut lah. Eh, turut. Sebab dia reda. Dia reda benda tu. Ha. Maknanya, uh, dan yang ikut pula, ikut. Maknanya membuta tuli. Dan kita kata, perbuatan dia tu tarut dan juga individu tu kalau dia redha kalau tok guru dia tak redha tu lain cerita maksudnya tok guru tu tak dianggap sebagai tarut tapi tok guru pula dia pergi sokong apa yang kebatilan ha, maka itu jadi kita kata tok guru tu sini tarut kan ha, jadi penting maknanya kita tahu kait, ikatan apa mesti dia redha maknanya batang tubuh yang diikuti ataupun yang ditaati ataupun yang diibadahi yang ditaati tadi yang di, di di diikuti macam ulama atau dukun bomoh pawang yang ditaati pemimpin-pemimpin sama juga pemimpin-pemimpin yang menghalalkan yang haram mengharamkan yang halal tak boleh diikuti tetapi kalau ada orang yang sampai tahap dia tinggalkan ataupun dia dia tinggalkan dalil ditinggalkan perkara yang apa dia dia tukar ha? Maknanya dia kata kamu kena ikut aku sebab aku halalkan yang haram aku haramkan yang halal Ha, dia tarut lah. kalau sampai tahap menghalalkan yang haram tu, mengharamkan yang halal tu tarut. Kita kata dia melampaui batas. Tarut tu maksudnya melampaui batas. Dia telah melampaui batas. Ha, sebab itu kalau kita buka dalam tafsir-tafsir ulama salaf, mereka masukkan tukang sihir, mereka masukkan apa apa dia pemimpin yang yang berhukum dengan hukum tarut. Hukum tarut tu maksudnya hukum yang tak ikut hukum Islam. Memasukkan dalam kategori tarut cuma kita kena kita kena benda ni kena hati-hatilah maknanya kita tak boleh gunakan istilah ni untuk kita kita bermudah-mudah pula untuk kata orang teruk jangan. Ha? maknanya kita kena hati-hati dalam istilah-istilah macam ni kerana di sana ada golongan yang ekstrem, golongan yang ghulu ha? di kalangan golongan khawarij ha? golongan seperti Daesh ha? dan sebagainya mereka menggunakan istilah-istilah ini untuk ha? Uh, mereka maka maka uh, tuduh ulama-ulama uh, sebagai ulama tarut uh, dan sebagainya itu itu kita kata tuduhan yang tidak ada bukti uh, dan hanya uh, bersifat kita kata apa tuduhan tuduhan-tuduhan yang yang liar. Kena hati-hatilah kadang-kadang orang guna istilah-istilah ni untuk apa? Uh, kita kata kita tak boleh cepat tarutkan orang. <laughs> Kena hati-hati. Ha. -hati. Huh? Kena hati-hati. Dia sama macam kita bincang sebelum ni tak tak boleh cepat keluarkan orang daripada ahli sunnah. Tak boleh cepat takfir orang. Tak boleh cepat kita kafirkan orang, tak boleh cepat untuk hukum orang, kena hati-hati. Kadang-kadang ada orang yang nak berhati-hati, dia nak ber, dia bagi alasan dia nak berhati-hati lalu dia kafirkan orang. <gul> ada juga. Dia berhati-hati kemudian dia bidahkan orang. Dia kata dia nak berhati-hati. Sebab itu Imam Ibnul Al-Qayyim rahimahullah dalam Iqazatul Lahfan kata apa? Dalam berhati-hati ni pun kena berhati-hati. Ha. apa? Ihtiyat, kul ihtiyat. Dalam kita berhati-hati pun kena berhati-hati. Ah ha, sebab ada orang kan dia nak berhati-hati dia kata aku tak mau ikut benda-benda sesat ni. Lalu dia pun berhati-hati dalam keadaan tidak berhati-hati. Dia pun menjatuhkan hukuman kepada individu atau seorang kawan dan sebagainya dengan hukuman yang tergesa-gesa. Ha, kan. Ha, jadi itu kita kena kena perhatikan. Wallah taala alam. Mana? Mana? <laughs> yang mana Kelantan tu? Kelantan tu yang mana apa benda <laughs> Ya kalau dah dah telam dah jelah benda yang terlampau banyak sangat dah. Terlampau banyak sangat maknanya perkara-perkara yang bercanggah dengan akidahnya perkara bercanggah dengan syariat dan sebagainya. Orang nak ikut juga, orang taksub juga, orang ambil perkataan dia, orang ambil pendapat dia, orang masih lagi nak nak kita kata nak pertahankan dia walaupun dah jelas-jelas banyak dan hujah pun dah disampaikan ditegak kita kata teruklah ha, tapi janganlah pergi ha, pergi kita, kita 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 apa kita buat pula apa uh, buat dalam bentuk yang yang tak sepatutnya lah kita pergi ambil gambar dia ke letak kita letak teruk kita tulis teruk eh, tak, tak, tak itu tak sepatutnya lah ha? Ha, tapi maknanya kita bagi tahu perbuatan Ha perbuatan orang ha? jangan lepas ni edit poster pula kan ha tahu ni tak maknanya dia dia kita kata ya secara umumnya orang yang macam ni ya dia selagi dia masih hidup dia ada peluang untuk bertaubat kita tak tahu bila cuma kita tak tahu bila cuma kita kena sampaikan dan memang kita tengok ada orang yang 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 apa yang dekat dengan dia ke apa ke mungkin dia orang tahu ha? dia orang boleh dan sampaikan sebab kita kita jangan tergesa-gesa Ha, kita mungkin kita tengok dekat Facebook dekat YouTube dekat apa TikTok kan. Mungkin macam tu tapi kita adakah kita telah bertemu kemudian kita ni ha, kalau kita tengok ada orang dah cerita dan sebagainya tak apa tapi kita kata kita sendiri jangan tergesa-gesa. Hatta orang tu jahat macam mana sekalipun kita tak boleh tergesa-gesa. Ha, cuma ditahzir individu tersebut diberi peringatan pada perkara yang menyalahi syarak. Diperingatkan ah ha, boleh lah itu di syariat kan ha, situ tahzir di syariat kan ha, kita ingat orang jangan dengar dia ni sebab dah dah terbukti banyak benda benda apa benda mengarut kan ha, jangan dengarlah dia ni jangan dengar apa dia punya ceramah jangan dengar itu boleh itu di syariat kan dan tak dikira sebagai riba ke tak dikira sebagai mengumpat ke tak dikira itu sebagai satu bentuk kita kata apa me, me, nak menjaga agama ha, itu bila kita dah jelaskan dah kita dah tahu dah tahu banyak sangat dah benda yang mengarut disebarkan melalui media-media dan sebagainya dan orang duk ulang-ulang benda tu kita nak kata apa lagi nak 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 baik sangka lagi ke tak kita kata jauh ah dijauhkan, dijauhkan dijauhkan diri jangan dengar ha di tahzir dihajar, di hajar di jangan dengar kan jangan memajlis dengan dia jangan duduk dengan dia itu itu betul ya kan? Ada orang yang masih belum jelas ataupun orang yang masih lagi, baru baru satu kesalahan ataupun kadang-kadang tu kita tak tahu kesalahan tu betul salah ke atau tak ha, itu kita kata lain cerita ataupun ahli sunnah lain cerita tapi kalau betul terbukti dia tu ahlul bidah wal furqah perkataan dia tu semua bidah ah. perbuatan dia pun bidah ah. ha? Eh? maka itu kita kata memang perlu dijauhi ha, tapi kita nak me meletakkan label tu kita kita tak payah, ha, tak perlu. Ha? Sebab mungkin akan membawa kepada fitnah. Ha? Maknanya membawa kepada fitnah. Maknanya kita kena kena jagalah maksud dari situ, situ. Maknanya ialah kita kita sebutlah kalau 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 orang kata ini perbuatan dia gini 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 orang ikut dia sampai mengharamkan menghalalkan yang halal yang mengharamkan yang halal halal yang haram ini tohut kita kata tapi batang tubuh dia tu kita nak kata tohut tu kita kena <laughs> apa kita kena slow down sikit Nah, kita marah kan orang buat benda-benda bid'ah benda, -benda, bida, benda, -benda syirik kita marah. Tapi yang bila kita nak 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 letakkan hukuman tu kita kena hati-hati. Kan? Ha, itu kita kena hati-hati. Kan? Ha? Tu beza dia. Wallahu taala a'lam. Baik. Nah, saya cukup sekat itu. Naktafi bi hadzal qadar, aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka. wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin. alaikum warahmatullahi wabarakatuh.